Dalam meniti perjalanan Malaysia sepanjang 55 tahun sebagai sebuah negara yang merdeka dan berdaulat, sudah pasti ada hati yang terluka. Menurut pengarah urusan firma konsultasi Zubedi Malaysian Sdn Bhd, Anas Zubedi, sungguh pun perkara itu dianggap proses normal kerana latar belakang masyarakat negara ini dari bangsa, agama dan suku kaum yang pelbagai. Namun itu tidak bermaksud ianya boleh terus dibiarkan. Apatah lagi, jelas pengasas kempen Say Something Nice itu, ia berlaku di saat Malaysia kini sedang meneroka satu situasi yang baru. Selepas pilihan raya umum yang lepas menyaksikan majoriti rakyat negara ini membuat keputusan untuk menukar kerajaan. Called a little bit of the stress we have with Sabah and Sarawak is because we in Peninsula sometimes forget that they are part and parcel of Malaysia. I think any move for integration in terms of bringing together Sabah, Sarawak and Peninsula or Semenanjung is a move forward. Now, what we need to look at is this point. So, let's say in primary school and secondary school, all our books, kita mesti sulamkan benda-benda yang bukan sahaja daripada Peninsula Malaysia, Semenanjung tapi juga Sabah, Sarawak. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas menghadiri majlis penutup kempen Say Something Nice bersempena Hari Malaysia di Ibu Negara hari ini. Mengulas mengenai majlis penutup itu, Anas berkata ia merupakan kerjasama dengan AKIP Negara Malaysia yang mana program yang berlangsung di antara 31 Ogos hingga 16 September itu bertujuan untuk menyemarakkan lagi semangat patriotik di kalangan rakyat negara ini. Turut menjadi fokus utama majlis itu ialah memperingati jasa dan sumbangan penyanyi legenda negara iaitu seniman Allahyarham Datuk Sudiman Haji Arsyad yang pernah menjadi sebutan masyarakat satu ketika dahulu.